the lights. Bobby sent a pizza. Ah, why, Bobby? Why? Bobby! Bobby, kau aku tak dapat kena ni. Wei, Bobby, aku nak. Bobby, jangan apre. Lembab tu. Oh. Aku dah kejar dah, aku dah kejar dah. Bobby! This is monster drug. Ada meja aku depan tu. Bobby, kita kejar dah tu. Tak ada, tak ada. Tim, tak ada. Jangan attack aku gila. Sabarlah, aku just panas. Tak ada. Kopi pokok. Eh, sabar kan. Aku kena. Attack aku Kalau aku tunggu, kau nak attack aku Go. Sunyi sangkut tu. Aduh, babi yang pokok. Wait for me. Babi ada. We are monster truck. Wuih, susah sia bawa binatang ni. Sekejap, aku nak langgar meh. Nice lah. Gulau. Press. Jom lah, race reverse lah. Bobby slow sial. Let's go lah. Tak, ambil aku monster truck. Oh, lama. Kau punya lali dia. Kau nak beli monster truck. Aku tak nak pukul. Okay.
Ya, yeah, tengok Amir. Tengok Amir. Go go go. Lekado. Oh, aku terus buat weekend boy. Oh. Siapa pun si? Ambil, ambil, ambil. Wow! Okay, thanks. Semua sampai. Rumah, aku punya bambu dah jatuh. Rame. Bobby, saya sakit gila. Siap tunggu eh. Time for the monster truck trick. Sunyi kiri, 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 let's jump.